Starbucks. So they explained that Belgium, tak ingat lah nama dia. So berapa harga dalam 1,000 6,000 won, maksud dia dalam 6,018 ringgit. So ni lah won. Lepas tu aku ada satu roti dia dapat lagi benda ni. Benda ni kalau dia vibrate, kalau dia vibrate maksud dia benda yang kita dah order tu dah siap, canggih lah. And then yang bestnya ada wifi, so boleh aku main Skype ke YM. Sikit kakak aku tengah message dia tanya ada beli baju Kororo lah. Kororo tu penguin. Aku dah beli ni, dia agak mahal lah actually. Tapi tak apa, so aku nak tunggu roti aku sampai. Kalau roti aku sampai nanti aku bagi tahu ya. Okay, roti aku berharga RM6,000. Lepas tu kat Korea ni, yang okeynya Korea, dia taklah di Japan. Kalau Japan, they are totally cannot speak English. But kat kedai ni tadi, English dia okey ke? Taklah seteruk Japan langsung kat dia. So now kita tunggu benda ni vibrate. Kalau benda ni vibrate masa dia, roti aku dah siap dia. So enjoy lah. So benda ni dah vibrate, maksudnya roti aku dah siap. Kita ni adalah roti tak tahu boleh doing. Dia macam angkat sudah. Dia ada cream, ada walnut. So I think it's marvelous as well. Bukan kunci. So yang ni pun berharga RM18. RM18. So dua ni tiga tahun yang ni. Dia rasa ya macam mana. Roti ni macam ke tipe campur dengan whipped cream. Roti boy campur whipped cream. Nampak guna mungkin. Hai. So sekarang makan aku dah habis. I contact with my sister. So ada wifi. So sekarang pun baru keluar. Dah nak call dia setengah ya. So maybe it's time for I go somewhere else to take maybe some photos and some videos. So jumpa lagi in other countries eh. We'll come back to Malaysia on 29th. And my next schedule, I'm going to Niigata, Japan. Okay, until then, please don't forget my blog at mytravelicious.com and my YouTube channel, My Travelicious.